Kampung people. Oh, hold on. Oh, it's a chat for my baby boo. Okay. Hello, Jeffer, baby boo. Hey, what? What apa itu? I still dengan Bart lagi ni, or still buat coconut tart. Yeah, I penat sikit tapi tak apa because of nak buat kita punya dream weddings and also nak dapat profit banyak-banyak. Jealous lah ngah awak. Bila awak happy, buat kerja yang awak suka, yang awak ikhlas. Lepas tu untung besar pula. Berapa hari tu? RM1,000 sehari. Sampai boleh support saya RM3,000 lah itu. Wah, biarin. Korang nak pergi mana? Kita orang nak masuk kampung girls lah. Tapi korang boys! Imran, aku tahu kau rasa terpinggir. Tapi jangan risau sebab setiap pinggiran ada pertengahan. Shut up, Bunga, ya? It's hibiscus. It's hibiscus. Join us. Join us. Join us. Join us. Tak payah. Tak, sebenarnya nak tanya pasal parti sirap organisation tu. Oh, tu you jangan risau. I dah setelkan semua untuk you. Betul ni? You rest je, okey? Apa-apa you bagi tengok I, okey? Okey. Okey, balik. Kampung people.